Okay, hai, salam sejahtera semua. Gary daripada GCR Motor ya. So jom, hari ni kita nak review sebuah skuter yang berkuasa tinggi. Okay, so first, motor ni tahun 2017, register 2019, Aprilia SR Max 300 skuter ya. So jom, kita tengok windshield pun dah sporty, dah tukar kecil punya sporty. Sporty windshield. Right, lepas tu lampu dia, right, pun pakai Bento HID punya lah. After that, tayar depan pakai Michelin. Right, tayar depan pakai Michelin. Tayar masih ada 40%. Okay. Warna semua original ya. Warna semua original. Belum cuci lagi, baru masuk kedai. Okay, dia standard. Engine semua cantik. Okay. Belakang pakai Isobel ya. Tayar belakang pun ada 40% lagi lah, Michelin juga. Ada splash guard. Dalam dia dah letak karpet merah, ada lampu, ada charging port. Okay, seat pun besar lah, boleh muat helmet. Okay, tengok mileage dia, baru 12,000. Okay, baru 12,000. Nanti kita start mui eh. Tengok tapak ni. Tutup. Okay, sekejap ah, kita start. Okay, so dengan harga jualan RM16,500, so boleh cash, boleh loan. Alright, so harga jualan RM16,500. Deposit minimum 300. Alright, thank you.